saya punya cita-cita untuk mandi pantai tak tercapai lagi di sini. Mandilah. Tak sempat lah, tak ada kesempatan. Sempatlah 10 minit. Satu perkara tapi baju. Bogilah, mandi bogi. Baju basah. Jangan mandi basah baju. Ha. Nanti kena tangkap polisi aman. Jom. Bala kau tak lalu tunggu sini je. Aku nak bila apa? Ha? Kat pintu. Tolak. Awi eating ke awak? Ha? Awi eating ke? No, no, no. Mana ada eating? Tak lah. Lunch je nak. Oh no, kita dah lambat dah ni. Ini 2 minit je. Sekejap je ni. Sekejap sini, ambil gambar. Kasih cukup syarat ambil gambar, dah. Ngepau lagi pula. Bawa duit, kita makan. Situ mana. Sepi murah lah, kalau hari ramai mahal sikit. Kita datang hari sepi lain kali. Hari sepi. Okey. Sebab ni kita tak sempat kita